kita sentiasa mementingkan kebajikan masyarakat. Umpamanya, pembangunan Felda itu sendiri daripada peringkat asalnya dalam tahun 60-an lagi, zaman Allahyarham ahinda saya, yang menjadi pengasas pada Felda adalah bertujuan untuk membasmi kemiskinan dan membantu dari segi kesejahteraan masyarakat luar bandar, khususnya mereka yang tidak mempunyai tanah dan pendapatan yang tetap. Hasilnya hari ini kita lihat perubahan yang besar kepada kawasan luar bandar, kepada rancangan-rancangan Felda. Siapa dapat bayangkan umpamanya gugusan Cini hari ini keadaannya jauh lebih baik daripada keadaan asal, dan mereka yang berpindah ke rancangan Felda Cini ini dapat menempa masa depan yang jauh lebih baik daripada kalau tidak mereka menyertai rancangan Felda sebagai penukar. Saya nak beritahu bahawa lampu-lampu jalan ni memang kita telah luluskan, dan saya telah luluskan dalam bajet di mana saya telah umumkan 100 juta untuk 97,000 jalan kampung dan 3,000 lampu LED. Jadi rancangan-rancangan Felda kita pun akan kita cahayakan dengan lampu LED. Jadi yang hakbab hawa dingin ni, saya luluslah dewan yang diperlukan dengan hawa dingin ni. Mudah-mudahan pelancaran lampu jalan kampung ni akan juga memberi cahaya kemenangan kepada kita nanti pada waktu pilihan raya. Jadi bila dah lampu dah cahaya, mudah-mudahan harapan kita pun bercahaya nanti, insya-Allah.